Salam sejahtera. Kali ini satu berita saya nak kongsikan kepada anda. Saya jumpa anda di alam lain, Sarifa Sakina. Kuala Lumpur, pelakon Nat Zainal terus menjadi perhatian netizen berhubung kemelut persahabatan dengan beberapa artis yang pernah rapat sebelum jatuh sakit dan difahamkan banyak membantu. Namun, didakwa dilupakan selepas dia kembali sehat. Selain Nabila Huda, tampil pelakon Sarifa Sakina 34 menerusi hantaran Instagram IG yang menjelaskan dia tidak lagi mempunyai apa-apa hubungan dengan pelakon drama Cina Buta itu. Menariknya, pada hantaran dibuat, Sakina berkongsi semula doa yang pernah ditujukan kepada Nat ketika koma serta harapan positif untuk menunggu sahabatnya itu sadar semula kerana disifatkan dia insan istimewa, lapor HM online. Mari kita pintu yang sama membawa amin paling serius seluruh dunia. Kepada kesayangan saya Nat dalam kurungan panggilan Zainal, awak kuat, awak istimewa dan penyayang.